挺热的。Kita ni, oh kita bi. Di depan, bukit, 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 bukit. Nice. Don't rush, we main camp lah. Eh, tak gantiin ghost up lah dengan ni, siapa ni? Aku ni. Manjang bagi info kat dia. Alamak, boom, kajak. Belakang tahan kan. Apa parah kan? Ajak dia. Aku tak ada tu. Yang apa? Yang bullet tambah semua tambah. Dah habis, dah habis. Headshot. Ultra kill. Excellent. Grand kill. Macam main seorang. Worry ke? Ah, main orang bodoh. Kau buat apa? Kau risau buat apa tu? Dia padu, dia main sniper. Macam mana aku nak atas semua? Hmm? Gas, gas, gas. Ah, pancing, pancing, pancing. Nak set lah, pancing lah. Tak payah. Ramai bodoh. Kau pergi tanah, kau pergi tanah. Babi lah kau. Dua tank. Pulau kosong bodoh, kau buat apa bangang? Acah lah babi ni. Alah, dalam, dalam, bos. Low, low, low. Haa, nice. Set. Set dia, set dia, set dia. Mission accomplished. Babi, aku jadi sabit dulu. Belakang gila. Ya Allah, jangan mudah dulu kot. Kenapa kau main ping ni? Mission failed. Depan belakang anak arah. Eh, kau suka cantik esap lah lagi. Nampak pula aku. Info, info, info. Ni Lydia ni pun.
Tak betul ke ni? Slop satu, slop, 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 slop. Slop makcik kau, bukit gila. Weh, kat B. Aku lagi bodoh. Kat B. Baik apa? Alah gudang dia. LB, LB. Babi main seorang. 52 je. Saya rasa apa? Ha? Ella tu? Nak masuk ke? Tahu. Dia on eh? Ha? Ella dengan tu lah. Elzia biar lah. Kak cantik. Mission accomplished. Sekejap pun. Sekejap pun lah kosak dengan ni. Kau tak aku ni sokok lah.